Salam sejahtera kepada semua rakyat Malaysia. Jadi hari ini Encik Murtad nak bagi tahu tentang perbezaan antara Muslim dekat Uyghur China dengan Murtad dengan Malaysia. Apa perbezaan sebenarnya? Ya, sebenarnya yang masyarakat Uyghur ni adalah population dekat China yang beragama Islam ya, sebab dekat China tu sama lah macam Malaysia, majoritinya bukannya Islam kan. Jadi Uyghur ni ditindas oleh kerajaan, dimasukkan ke pusat-pusat konsentrasi. Sama lah dekat Malaysia ni pun sama je ya. Ada murtad-murtad ni semua ditindas, dimasukkan ke dalam pusat tahanan Islam. Lepas tu dibawa jugalah ke mahkamah, lepas tu ekstra-ekstra semua ada lagi lah. Jadi perbezaan dekat sini, Encik Murtad nak bagi tahu adalah perbezaan tu pemikiran. Pemikiran tu bila Islam Melayu ataupun Islam bangsa lain-lain, bila mereka fikir, oh kalau datang jadi murtad tu, itu adalah hukum yang salah ya mengikut Islam. Jadi memang patutlah murtad-murtad ni semua dimasukkan ke pusat tahanan Islam. Lepas tu bolehlah ya sewenang-wenangnya menghukum. Kalau mengikut kepada betul-betul ikutkan syarat-syarat negeri-negeri ya, memang teruk lah murtad-murtad ni dikerjakan. Sebab murtad-murtad ni payahlah untuk mereka nak uruskan. Sebab mereka macam sultan-sultan, jabatan agama Islam, dengan ahli-ahli politik. So mereka nak membendung murtad, jadi dimasukkan lah ke pusat tanah Islam. Lepas tu dia akan buat apa? Dia akan bawa perkara ini ke penjaga pun ada juga mengikut negeri-negeri yang seterusnya ya. Lepas tu yang orang kata apa dekat kes Uyghur ni, bila sesiapa yang berkata dekat mereka ya, bermaksud misal katalah macam Encik Murtad kata, apa perbezaan sebenarnya? Sama je apa yang Malaysia buat 2x5, 5x2. Memang padan lah ya masyarakat Cina dekat sana untuk membenteras populasi-populasi Muslim. Nanti takut kan nanti Muslim akan berkembang. Nanti takut nanti satu hari semua akan jadi Muslim. Kalau Encik Murtad cakap macam ni, semua orang cakap saya ni Islamofobia. Semua akan cakap Encik Murtad ni Islamofobia sebab menyokong bukan Islam, lepas tu menyokong Islam ni untuk ditindas. Jadi sekarang ni saya nak datang dengan satu term baru. Murtadofobia. Sesiapa yang orang kata apa, menindas ataupun berfikiran untuk membateras ataupun ingat yang murtad tu adalah bahaya, lepas tu sangat takut akan perkembangan murtad tu sendiri, itu adalah murtadofobia. Murtadofobia tu adalah sangat terasa untuk murtad-murtad lah ya. Jadi murtadofobia ni apa yang dibuat oleh kerajaan kerajaan Malaysia tu sendiri ya, murtadofobia untuk sisi murtad di Malaysia. Sebab sultan-sultan tu takut dekat kuasa-kuasa mereka sendiri akan hilang. Sebab bila murtad tu berkembang, semua orang Islam, Melayu Islam ataupun lain-lain bangsa Islam, kalau meninggalkan Islam tu sendiri, sultan-sultan tu jadi murtadofobia. Kita, dia orang takut ramai akan keluar daripada agama Islam. Jadi, dia orang nak bendung, nak sekat, nak buatlah semua benda yang tak sepatutnya untuk buat untuk hak asasi sebagai manusia. Jadi sekarang ni, hari ni saya nak bagi tahu apa bezanya sebenarnya China buat dekat Uyghur, dekat Malaysia buat dekat murtad ni sama saja. 2x5, 5x2. Jadi hari ni murtad dan murtad ni cuba faham, cuba renungkan, cuba fahami. Apa bezanya? Sama saja. Yang itu Islamofobia, yang ini murtadofobia. Jadi kita kenalah bawa perkara ini kepada pihak-pihak tertentu untuk memperkenalkan murtadofobia ni. Sebab bila kerajaan membendung, kita pun rasa takut jadi murtadofobia. Semua jadi murtadofobia. Cakap je murtad, murtad tu jahat, murtad tu patut dikecam, murtad tu patutlah dibuang negeri, murtad tu patut dibunuh, murtad tu patut dimasukkan ke penjara, murtad tu patut dimasukkan pusat rehabilitasi Islam, murtad tu patut dibagi kaunseling, murtad tu tak boleh kahwin, murtad tak boleh ada anak, murtad tak boleh keluar Islam, murtad tak boleh keluar tukar IC apa-apa pun. Jadi bermaksud ini semua adalah murtadofobia oleh takut
sultan-sultan Malaysia, politik-politik Malaysia takut terhadap murtad. Itu adalah baik. Memang baik. Sebab murtadophobia di Malaysia adalah sama. 2 kali 5, 5 kali 2. Jadi hari ini, Cik Murtad nak bagitahulah kepada semua rakyat Malaysia yang disayangi, termasuk rakan-rakan Melayu Islam kita sendiri. Eh? Kita tak takut dekat siapa-siapa pun. Mungkin kita ni minoriti. Tapi satu hari nanti, kita akan dapat kebebasan beragama di tanah Malaysia sendiri. Ini adalah janji-janji daripada murtad-murtad Malaysia. Jadi anda hendaklah berwaspada. Jangan murtadophobia di Malaysia. Ini kita nak bagitahu dekat sini bahawa kita semua adalah Malaysia biasa saja. Tak ada beza-bezanya anda adalah Islam, anda adalah dominan dekat Malaysia. Tak ada macam tu. Semua adalah manusia. Apa yang kekurangan dengan kita? Disebabkan keluar daripada Islam tu, semua nak label kita jadi syaitan. Tak ada. Pernah siapa-siapa berfikir tak? Duduk berfikir sikit. Cuba fikir sikit. Adakah murtad datang ke rumah hang, datang ke rumah cik, memurtadkan anak cik, memurtadkan semua datang? Tak ada. Semua kebiasaan jadi murtad tu sebab kita belajar Quran. Kita memahami Quran tu sendiri, kita faham hadis tu sendiri, kita baca sunnah tu sendiri yang menjadikan kita murtad. Tiada kisah-kisah yang cik berfikir. Cuba fikir secara rasional. Muhammad naik ke kuda pergi ke langit 7 jumpa dengan orang dah mati-mati. Macam mana? Tak masuk akal. Jadi hari ini saya nak cakap, 2 kali 5, 5 kali 2. Apa yang buat kat sana tu Uyghur sama dekat kerajaan Malaysia buat dekat murtadkan Malaysia kat sini. Yang bezanya Uyghur tu satu dunia tau. Kat kes dekat murtadkan Malaysia, kat Malaysia apa pun tak tahu. Sebab apa? Sebab kerajaan pandai nak lakon. Kerajaan kosmetik. Kerajaan memang pandai nak kawal perkara ni. Kalau dekat luar negara, pandai cakap kat sana. Kebebasan beragama dekat semua. Termasuk untuk Melayu tu sendiri. Memang adalah tak betul. Konsep tak betul. Ya, kalau negara Islam, kalau Malaysia tu negara Islam, kenapa dekat federal law tidak menyatakan bahawa Malaysia tu adalah negara Islam? Dekat federal law tu menyatakan adalah agama Islam sebagai agama rasmi sahaja. Ya? Jadi tidak, kat sana artikel 11 tidak menyatakan Melayu ataupun bukan-bukan lain Islam, ya, bermaksud orang yang lain sebagai Islam tu sendiri tak boleh keluar daripada Islam. Tidak menyatakan begitu. Ini adalah taktik-taktik kotor daripada sultan-sultan raja-raja Malaysia. Ya, saya menyatakan adalah taktik sangat kotor. Saya tidak memarahi sultan, saya tidak menggunakan kata kesat dekat sultan. Saya tidak menurunkan martabat sultan. Tapi saya nak tanya, kalau sebagai sultan tu sendiri, kena faham konteks kenapa hang nak menyebabkan rakyat-rakyat Malaysia dekat sini, bermaksud murtad-murtad ni, tergantung di awan begitu saja. Adakah ini Islam sendiri beritahu macam ni? Islam pun menerangkan orang keluar daripada agama Islam. Raja-raja sultan-sultan Malaysia dekat sini, dengan parti-parti politik menyebabkan semua stay dekat sana. Murtad tu atau kapal-kapal begitu kan. Jadi kita nak keluarkan konsep baru. Konsep adalah murtad di Malaysia adalah semua murtadophobia. Murtadophobia. Jadi beginilah kepada rakan-rakan kita yang disayangi. Ya. Cuba fahami, cuba renungi. Adakah betul, adakah adil untuk buat terhadap kepada kaum minoriti Melayu murtad ataupun lahir Islam murtad? Adakah ia berbaloi anda dah buat begini? Ramai yang kecam cakap, keluar daripada negara Malaysia, keluar daripada negara Malaysia. Malaysia adalah negara Islam, keluar daripada negara Malaysia. Kalau begitu, kilang arak terborak terbesar di Asia adalah di Malaysia. Kilang Carlsberg, kilang GAB. Apa lagi? Pelacuran dekat Malaysia. Apa lagi? Kerajaan-kerajaan politik-politik mengambil korupsi. Itu semua Islam ke? Campak Islam hang kat tepi. Ini semua bukan perkara Islam. Rokok pun haram. Haramkan rokok. Jadi beginilah Cik Murtad dah beritahu hari ini. Sedarlah sebelum anda disedari. Dan sila perasaan tu murtadophobia. Jangan murtadophobia. Jangan kecam kita. Kita pun manusia juga. Kita sama-sama jadi sahabat. Jadi sekian tu sajalah. Terima kasih.